Red. Wow! Yellow. Wow! Green. Wow! Blue. Pink. Wow! White. Orange. Wow! Cyan. Wow! Black. Wow! Purple. Uh-oh. Yellow. Uh-oh. Blue. Uh-oh. Green. Uh-oh. Red. Uh-oh. Purple. Uh-oh. Brown. Uh-oh. Pink. Uh-oh. Orange. Wow! Uh-oh! Yellow. Red. Wow! Uh-oh! Orange. Green. Wow!
yellow. Green. Yellow. Pink. Green. Green. Yellow. Lemon. Red.